Question number three, this will sketch the graph. Hence, state the domain and range. Okay. So, kita ada beberapa bahagian, iaitu kita ada tiga bahagian. Okay, tiga bahagian yang you kena lukis graph. Okay, let's look at this one. Yang pertama, Okey, yang pertama cara penulisan dia kena jelas. Dia adalah function eh. Dia bukan you buat uh, terus dia punya curly bracket. So you mesti buat sama dengan dekat situ. So ini apa dia sebenarnya? Ini adalah fx sama dengan. Okay Raiha. Raiha ada. Raiha ada here. Okey, so you ada tiga function kat situ. You tak boleh nak, you tak boleh nak tulis ini saja tak boleh. You mesti tulis dia sebagai bentuk function because it is a function f x equal to. Okay. First kawan awak ada divide ikut uh, ikut uh, kita punya domain, ikut di kita punya syarat interval. Jadi dia nak lukis satu per satu. Okay. So kita nak tengok f x sama dengan satu. F x sama dengan satu tu function apa? F x sama satu tu function apa guys? Constant. Seluruh. Constant. Okay, constant. Fx ini adalah sebenarnya kita punya y. Okay, y sama dengan satu. So, satu kita kat mana? Let's say this is our y. So, you punya Fx sama dengan satu. Di mana syarat kita adalah x less than zero. Maksudnya, you hanya lukis kita punya graf kosong ke kiri sahaja. Maksudnya, lebih kecil pada kosong. Maksudnya, kosong ke kiri sahaja. So, this is Fx equal to y. Okay. You must draw a line betul-betul lah. Okay. Siapa? medium. Okay. Make sure it is a straight line. Ha, constant. Dia akan duduk macam ni lah. Okay. So, labelkan dia sebagai fx sum dengan 1. Okay. Raiha. Okay. Raiha ada. Where is Raiha? Okay, satu lagi. Bila you lukis, okay, bila you lukis, you make sure ini sebagai X, ini sebagai Fx. Bukan Y. Sebab function kita, soalan kita datang dalam betul Fx. Okay, kita hanya nanti, kita just Y tu untuk kita tahu koordinat. Okay, sebab kita dah biasa dengan Y. Next one adalah X square tambah 1. X square tambah 1, you kena tahu ini adalah quadratic kuadratik. Okey, kuadratik dia adalah graf senyum. Okey, kuadratik dia adalah graf senyum yang kita tahu. So dia adalah minimum point. Itu yang you kena list dulu. List down dulu. Okey, minimum point kita adalah x sama dengan negative b over 2a. So 0. Okey, bermakna uh, dia punya x sama dengan kosong. Dia punya y. Okey, Raiha. Raiha on your mic and camera. Raiha ada? Raiha dia ada cakap tapi uh, kita semua tak dengar. Dia mesej <tuk> saya tadi. Okay. Okay. Sekarang ni macam mana madam nak cari Y? Yang lain. How can we find the Y value? Y koordinat? So, macam mana? Dalam Fx tu. Ganti X dengan kosong. Ko F kosong. F kosong you ganti kosong you dapat satu. Bermana koordinat minimum point awak adalah pada kedudukan kosong satu. So kosong satu kita duduk mana? Masih satu kat sini. Okay. So dia adalah graf apa? Bila minimum point? Okay. Bila minimum point graf awak titik minimum tu bermana dia berada di tengah-tengah curve. Okay that is minimum point. Maksudnya di tengah-tengah. Kalau maximum point dia di tengah-tengah. Bermakna graf awak ni separuh-separuh. Half, half, this one is half, this one is half Okay, so bila you dah cari minimum point awak Okay, kat sini awak dapat dia punya minimum point adalah kosong satu Bermakna, okay Okay, kosong satu di sini Just lukis je separuh curve Sampai mana? Sampai mana kita kena lukis? Sampai mana kelas? Infinity. Ah. Ajmal, ha? Ajmal lah. Ajmal jawab infinity tadi Ajmal. Eh, tak. Saya tak jawab. So, suara siapa tadi? Farish. Ha? Okay Farish. Farish tengok dekat sini. Dia ada syarat Farish. Bila piecewise function. Awak kena ingat eh. Piecewise tu apa madam? Piecewise ni bila you ada beberapa function. Dalam satu soalan yang sama. Maksudnya kita kena lukis beberapa fungsi dalam beberapa graf dalam satu part X dengan Y. Dia akan ada syarat. Okay, syarat dia duduk mana? Syarat dia dekat sini. Ini dipanggil sebagai dia punya syarat domain. Okay, syarat X dia. So syarat dia dekat mana uh, Farish? Dekat sa? Satu. satu. Satu dan kosong. Kosong memang betul lah. Sebab itulah kita lukis kat sini. Okay, sebab itulah middle start lukis dekat sini. Kosong. So sekarang ni dia kena berhenti dekat satu. X sama dengan satu. Sini X sama dengan kosong. Sini X sama dengan satu. So kita kena cari apabila X satu berapakah koordinat Y. So Y is equal to F1 equal to how much guys? Two. Two. Ah uh, bermakna okay. Graf ni kita lukis sampai sini je. Uh, sebab sini dua. Dua. Okey. Madam yang kita tanda dekat um 01 okay. tu kita guna okay. dense circle eh. 01 sebab dia adalah minimum point tapi it's not included. So yes, thank you Chabela. So dia kena pakai apa guys kat sini? Empty. Aku tengok hilang dah semua. Okay kita kena pakai empty circle. okay boleh? Boleh tak sampai situ? Boleh. Boleh. Okay, boleh. next one. Baru saya nak pergi kepada graf terakhir. Syarat dia mesti lukis satu. Satu ke atas. So totally dah salah lah kat sini. Sebab saya nak tengok satu ke atas. Okay. Maksudnya you tak boleh lukis sesuka hati. Tidak eh. Tidak. Alright. So sekarang ni graf ni graf apa? Define dulu. Jangan nak cepat buat. Okay. First, dia adalah linear. Linear. M dia. M dia sama dengan 3 greater than 0. So, it is increasing. Okay. Graph. Garis lurus menaik. Yang kedua. Apa dia lagi kita kena ada? Okay. Sebenarnya, kalau graph dia melibatkan syarat, you just cari apabila X satu, berapa nilai Y dia. Ha, Sebab itu syarat dia. Syarat dia. Okay. Dia dah ada syarat. So, kita just cari dia punya koordinat. Supaya kita boleh letak nilai tersebut pada syarat yang ditentukan. Okay. So dia dapat 3 tolak 1 dapat 2. So koordinat kita adalah pada kedudukan 1, 1, 2. Okay. 1, 2 kat sini. Okay let's say this is 2. Dia garis lurus kan. Betul tak? Betul kelas? Betul. Okay. So kalau 1, 2 you just draw a straight line. And name it. Alright. Letak nama dia. So, sekarang ni. Ah, ha, maksudnya kat sini Raiha kita tidak perlukan X negatif 1. Sebab dia dah memang lari syarat. Okay. Dan macam mana you dapat ni? Okay. Ha, so tengok balik. So sekarang ni tugas awak adalah untuk masukkan dia sebagai satu graf. Okay kita akan combine dia masuk dalam satu graf. Okay let's draw this one. Okay, sebab ini baru soalan-soalan first. Saya akan buat one by one eh. Supaya awak nampak. Dan piecewise ni adalah favorite eh. Sangat favorite untuk ditanya. Okay, kat sini mesti letak X. Di atas mesti letak FX. Okay, apa yang you buat sekarang ni. Uh, kita dah ada satu markah. Sini dah R1. Maksudnya, kita nak tengok paksi, kita nak tengok nama dia. Mesti betul. Kalau you pakai Y, akan terus salah. Akan terus jadi R kosong kalau you pakai Y. Okay. Next one adalah kita akan terus sambung you punya graf. Okay, yang pertama. Pertama, graf kita adalah daripada paksi Y ni, okay. So, dia adalah graf Fx sama dengan 1. Okay, di sini you punya kosong. Okay. Next one. Let me check the color. Next one kita ada graph curve. Okay. Di sini masih titik putih eh sebab simbol kita adalah dah, uh, single. Kedua-dua ni adalah single. Okay. Kedua-dua ni adalah single. Okay. Kat sini adalah single. Sini pun adalah single. Alright. Jadi kita tak ada melibatkan titik hitam lagi. So apa yang you buat adalah dekat sini just tarik dia. Ni kita letak titik putih kat sini. So sini dua, sini satu. Boleh ke dah so far? Boleh tak? Boleh. Okay, paham faham tak? Okay, itu baru kita gabung graf yang kedua. Next, graf yang ketiga, dia adalah satu garis lurus. Daripada titik, satu, dua. Maksudnya dia sambung. Dia masih bersambung. Dia tak ada berpisah pun dia dengan titik-titik yang lain. Okay, for this one, let me change my color to this one. Okay, dekat satu ni, dia adalah garis lurus. Titik kita titik hitam. So, kalau titik putih, kalau tadi purple, titik putih kan? Ha, biru tadi titik hitam, then circle, empty circle. At the end, hasil dia akan jadi titik then circle juga. Okay, ha, so then circle yang menang. So, then circle yang menang, so here akan jadi titik hitam. Right? So, apa yang tinggal sekarang ni, you just letak nama. Right? Ya, yeah, yeah, yeah. Ya, tunjuk. Dari segi cara kita mark, marking kita macam mana. Okay, so here if fx equal to 3x minus 1. Okay, tadi mana kata apa? Paksi yang betul you akan dapat markah. Next, kita tengok shape. Right, shape ketiga-tiganya betul kita kira markah. Contoh, tadi awak buat garis lurus. Tiba-tiba awak buat yang ni lurus. Lepas tu you buat macam ni. You buat line. Sini tak ada curve. Ah, ha, terus jadi R. Zero. Okay. Yang ketiga, markah dia dekat mana? Dekat nama. Dekat name. Okay. Ah, uh, tadi media letak nama untuk Fx sama dengan satu je. Yang lain media lupa letak nama. So dia akan jadi R0. Okay. Then R1 is for all correct. Empat markah free kita nak bagi dekat awak. Okay. Soalan tak susah pun sebab soalan hanya melibatkan constant kuadratik dengan linear. Cuma you kena jelas dekat sini bila graf ini ianya adalah satu kuadratik, make sure nampak dia sebagai curve. Jangan buat dia sebagai satu garis lurus. Jelas kelas? Jelas. Okay, good. Ada question. tengok soalan ni. Kita ada uh, tiga bahagian. Okay. Apa yang uh, saya saja yang awak untuk buat adalah kita senaraikan dulu untuk setiap graf. Okey, Fx sama dengan 4 di mana syarat kita lebih kecil pada negatif 1. Okey. Maksudnya you kena cari koordinat kat mana? Cuba bagi tahu saya. Koordinat kat mana kelas? Ianya adalah satu graf constant. Koordinat kat mana yang saya kena cari? Y Apabila X sama dengan negatif 1. Sebab apa? Graf kita nak kena lukis negatif 1 ke kiri. Lebih kecil pada negatif 1. So maknanya saya kena tahu koordinat graf dia. Okay. So bila X sama dengan negatif 1 bermakna saya nak cari saya punya Y koordinat apabila F negatif 1 masukkan ada tak? Tak ada. Tak ada. Okay. Ha ni macam mana nak buat ni sebenarnya? Dia tak ada koordinat. Jadi kalau you lukis macam mana? Graf awak. Kalau awak lukis macam mana kat kelas? jadi. Okay. Nah, uh, let me draw. Eh. So first x fx. Alright. Madam nak terus letak madam punya negatif satu dekat sini. Boleh? Okay. Negatif satu dekat sini kita tak payah cari koordinat dah. Okay. Sebab kita punya function memang fx sama dengan empat sahaja. That means kita just bergantung kepada empat. Ah, uh, maksudnya sini tak perlu. Okay. Saya just nak buka you punya minda. Saya tak perlu cari koordinat. Sebab saya hanya lukis okey, pada negatif satu. Sekarang ni saya nak tanya. Empty circle or dense circle? Empty. Empty. Kenapa empty guys? Sebab so, ada less dense. Yes. Okay. Uh, so saya letak nama Fx sama dengan 4. Settle graf yang pertama. Boleh? Faham tak kat situ? Saham. Okey, next saya nak pergi kepada graf yang kedua. Fx sama dengan x square tambah 3 di mana condition dia adalah modulus x lebih kecil sama dengan 1. Okey, modulus x lebih kecil sama dengan 1. Okey, whenever you see this, you have to simplify it first. Itu syarat kita. Bila ada modulus, you mesti selesaikan. Macam soalan nombor 3 tadi. Modulus kita dekat mana? Modulus kita dekat fun function. So you selesaikan function. Sekarang ni modulus awak dekat mana guys? Dekat syarat, syarat kita punya domain. Kita punya domain pada graf. Okay. So apa yang you buat adalah kita simplifykan dia. First kita copy paste. Second kita just letak negatif. Okay yang negatif ni of course kita kena selesaikan. Alright. So bila you tengok macam ni. X ni boleh gabung tak? Boleh. Eh, ha? dia boleh gabung. Maka syarat you punya domain untuk graf ni adalah daripada negatif 1 sampai 1. Okay, let's say saya letak, maksudnya saya nak lukis, saya nak lukis ni je. Okay, antara negatif 1 dengan 1 sahaja sebab dia punya syarat kat sini. Okay, next. Baru kita settlekan graf ni. Apa yang kita kena cari? Okey, disebabkan dia ada syarat. Okey, uh, dia adalah graf senyum. Maka bila graf senyum, dia ada titik mi? Minimum. Titik apa? Minimum point. Alright, minimum point. X sama dengan? A kita sama dengan 1. B kita sama dengan berapa ni? Kosong. Kosong. C kita sama dengan T? 3. Yeah. Okey. So kat sini, X kita adalah negatif B over 2A. Okay. Negatif B over 2A. Madam, dia kosong lah. Tak apa letak dia sebagai kosong. Tak semestinya X kosong, Y kosong. You kena cari. Okay. Y adalah F kosong. Dapat berapa? 3. So minimum point kita adalah kosong 3. Okay. Boleh? Ini baru bahagian minimum point. You ada condition kan? You ada condition apabila X satu, apabila X negatif satu, you kena carilah dia punya Y. Okay. YF 1 4. Okay. So koordinat kita adalah berapa? 1 4. Okay. Next. YF negatif 1. So dapat berapa guys? Dapat berapa? Kalau ganti X sama dengan negatif 1. So Z ada Z. Izzat ada? Okey, yang lain dapat berapa? Empat. Dapat empat. Okey, ini titik yang kita akan jadi kita punya uh, apa kita kata ya? Dia akan jadi you punya hujung kiri dan kanan. Dia punya stop. Okey dia pun, dia mesti stop dekat situ. Maksudnya titik satu empat Okey let's say negatif satu empat dekat mana? Negatif satu empat. Negatif satu empat dekat sini. Satu empat dengan negatif satu empat. Betul tak? Dekat sini. Ah, ha, bermakna tadi dia jumpa titik putih dengan titik hitam. Dia dah menang lah. Kita akan lukis dia sebagai titik hitam. Right? Sebab syarat dia bertemu titik empty circle dengan dense circle. Dia akan jadi dense circle. Okay? Ah, ha, pada position yang sama. Right? Next one, kita ada kita punya minimum point. Minimum point awak berapa? 0.3. Okey, 0.3 kita dekat mana? 0.3. That means you punya graph, you can just draw it as a sketch and that's it. Kan? Kita kena tulis dia punya na nama. So, fx equal to x square plus 3. Ada soalan tak? Uh, ada madam. Yes. Nak lukis curve tu boleh freehand lah. Kena freehand sebab sketch curve. Curve kena freehand. Jangan pakai pembaris. You pakai pembaris you akan hilang R, R, tadi. Saya dah cakap lah eh? shape. Habis tu Ajman lukis pakai apa? Kalau guna protector tak apa? Uh, <laughs> tak. boleh lah. Tapi awak um, Just simple lah sebenarnya Okay uh, Alright You just tengok logik lah Kalau ikut kat sini pun Tak berapa logik sebenarnya Sepatutnya saya kena Dia, dia balance kan Saya kata apa tadi Minimum point ni Sepatutnya dia di tengah-tengah di Separuh ni Half-half Okay kalau tengok belah kanan tu Lebih sikit Tapi kita tak kisah yang tu Okay Yang penting kita just nak nampak Satu curve lah Dan kita nak tengok logik lah Dari segi jarak ni Tak beza sangat Okey, dia tak jauh beza. Boleh kelas? Okey, saya dah boleh. Okey, okay, good. Next, saya nak cari graf yang ketiga. Okey, ini yang pertama, ini yang kedua dan yang ketiga. Let me write here. Okey, sebab dah penuh kat situ. Okey, graf yang ketiga, fx sama 2 tolak x untuk syarat x lebih besar pada 1. So, apa apa bentuk graf dia? Dia adalah graf li yeah. linear menurun. Okey, graf linear menurun. Yang kedua. Dia dah ada bagi condition dia at sama dengan satu. Sebab kita nak lukis at lebih besar pada satu. So you just cari y coordinate apabila ganti pada f1 kita dapat sa satu. Maksudnya titik dia pada satu-satu. Okay. So kita dah boleh lukis. Betul tak? Ke ada yang saya tak kena cari lagi? Kita cari. Kalau kita lukis dia, kalau you bayang dekat you punya uh, paksi ni, satu-satu dia ke bawah kan? Ha, uh, maksudnya dia akan sentuh pada you punya part CX. So saya hanya perlu cari X intercept apabila Y sama dengan kosong. Okay. X is intercept bila Y sama kosong. You dapat kosong equal to 2 tolak X. X sama dengan 2. So what is the value? It will be 2, 0. Am I right? Betul. Okay. Okay saya tak dengar lagi suara Izat. Izat mana Izat? Saya punya saya punya titik lebih eh. Sekejap eh. Izat pergi toilet ikut madam. Hmm. Okay. Fokus eh. Ini akan keluar PSPM. Nah, eh? Ini akan keluar PSPM akan masuk UPS. Dan bab lima ni adalah punya bab uh, proportion markah yang paling banyak. Function and graph and differentiation. Okay. So kita punya titik tadi dekat mana? Satu-satu. Right. Let's say you start here and you just bawa dia ke bawah. Okay. All right. So dia adalah satu-satu. Saya nak tanya Mukris ada Mukris? Ya, okay Mukris. Ah, uh, titik empty circle or dense circle? Semua Chris? Hidup, semua. Ya, ah, ya, ha, empty circle, dense circle, saya tak dengar. Dekat graf warna purple, graf yang ketiga. Saya nak tulis kat sini, empty circle ke dense circle? Mana satu? Empty ya, circle, madam. Empty circle, kenapa? Ya. Kenapa? Pada X more than 1 Yes more than It's not equal bukan simbol dah Double so that's it You dapat lah you punya graph Okay Boleh Ada isu apa-apa lagi tak pasal Piecewise function Ada tak Ada tak kelas Ada Tanya, tak. Mana lembut. yang lain ya? Okey, soalan tanya range. Okey. So, kita nak jawab range kita. Range. Range, uh, biasanya kita akan tulis sebagai R capital F lah. F tu uh, adalah you punya function, okey. Range, kita akan tengok dekat mana? Paksi apa? Kita tengok paksi Y. Okey, sekarang ni kita tengok eh. Ha? Paksi Y. Range you akan mula daripada bawah ah ha, start daripada bawah ke atas. Okey, daripada bawah ke atas. Okey, bawah dia adalah daripada mana? Yes. So, you letak negatif infinity. Okey, range awak. Sampai mana dia pergi range awak? Empat. Empat. Ha, ada yang kata sampai empat. Okey, sekarang ni you kena faham. Fx awak ni, Fx awak ni adalah ketiga-tiga function. Okay, kesemua function yang kita lukis dalam gambar rajah kita. Dalam paksi A, eh, dalam paksi Y. Okay, so you kena consider untuk tengok you punya range untuk setiap function ni. Adakah dia memang sambung ataupun tidak? Okay, sebagai contoh eh. Meda bawa. Nah, Meda nak conteng eh. Okay. Alright, ni saya punya range. Okay, daripada bawah, how you kata negative infinity. Betul, sampai mana? Dia berhenti ya. Dia berhenti dekat sini. Berapa nilai ni? Tadi, tak ada kita tak tulis kan? Satu, satu. Okey kat sini adalah satu. So bermakna you punya range arah negative infinity kepada satu. Round bracket sebab kat sini adalah empty circle. Okey next kita sambung lagi perjalanan range kita. Range kita adalah dia pergi ke mana? Tiga pergi kepada um, empat. Okay. Tiga kepada empat. Ha, dia punya range, ni you punya range. Ha, yes, saya tu okay. macam tu saya nampak awak nampak jelas lah. So, bila dia pergi dekat tiga, tiga tu included or exclude? Included. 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 Sebab dia berada pada you punya graph. Dia adalah minimum point. Okay, so tiga pergi kepada empat. Empat included or exclude? Include. Include sebab titik pada empat ni, okay. Titik pada empat ni adalah titik. Titik apa? Dan circle. Ah, ha, so nilai empat tu termasuk. That's why this is you punya range. Ha, eh? This is you punya range. Okay, benda ni you kena faham betul-betul. You kena faham betul-betul sebab dalam function and graph kita takkan tak tanya awak range dengan domain. Especially soalan objektif. Dia sangat senang kita nak tanya awak sebab apa? Sebab kita boleh tulis jawapan dengan mudah. Ha, okay, kita kata okay you draw, uh, give me the domain and range. So you nak dapatkan domain dengan range, you akan lukis graph. Okay, sekarang ni saya nak buka kepada soalan. For this question. Madam, saya tak faham lagi lah range tu macam mana dapat Ada soalan tak? Soalan tak? Uh, medium. Uh, medium, saya tak, tak faham fahamnya range tu okay. Range tu, you kena tengok dari uh, dari kaca mata uh, Pak Siwai, betul? Betul? Uh -huh. Betul tak? Siapa yang okay. bercakap tadi tu? Uh, Insira Okay, Insira Insira, tengok you punya graf Graf awak Okey, graf kita tadi pada bawah memang negatif infinity. Betul kan? Ha, yang tu tak ada masalah. Semua orang pandai kat situ. Okey, you jalan, jalan, jalan. You jalan ke atas sebab dia adalah range. Jalan ke atas, you punya graf berhenti dekat mana? Dekat satu. You berhenti, you stop dekat sini. Okey, ataupun Madam kata sini Madam ada RNR. Ha, Madam berhenti dekat situ. Dekat mana? Sa? satu. So you punya value dekat you punya range adalah you kena buat negative infinity kepada satu. Boleh faham tak Naj uh, insyirah dekat situ? Sebab dekat sini you ada function tak? R and R. Ada function tak? ada. There is no function. Bila no function, how come you put the range included there? Maksudnya you tak boleh nak kata di situ ada range daripada satu sampai tiga, no function from y equal to 1 to y equal to 3. There is no function. Dia ada RNR dekat sini. Dia berhenti rehat sekejap. Ha, jadi kita tak boleh nak kata you punya range. Saya rasa ramai di antara awak yang jawab negative infinity sampai 4. Betul tak? Betul tak kelas? Betul. Ha, dia salah. Sebab dekat uh, uh, dekat 1 sampai 3 kita tak ada function. So you tak boleh, you maksudnya you punya range akan berhenti dekat situ. Okay, kita nak kata dia berhenti, kita akan letak simbol union. Uh, union kat sini tak melambangkan apa-apa. It's just like symbol of combination. That's why bila kita jalan lagi, daripada Y3, kita akan berhenti pada M4. Sebab itulah jawapan awak seperti ini. Faham kelas? Faham Okay soalan oh. ni saya rasa majoriti lah Okay tak semua Mungkin tak semua Tapi saya nak you Betulkan betul-betul This question Bagi faham The concept dah, right? Next Saya nak tengok uh, The value F negatif tiga Okay F negatif tiga You kena tengok Negatif tiga duduk kat Function mana Which function Number one Number two Or number three number 1 number 1 it is expression, uh, function number 1 so you just put function number 1 memang sama dengan 4 tak payah nak kira sebab dia memang tak ada x pun sebab dia adalah constant next one f0 kosong kosong duduk function mana guys Hari ya. Okey, so kita masukkan function number tu kita ada x square plus 3. So 0 square plus 3. Cari value saja so kita dapat t 3. Okey, yang last sekali. F uh, apa soalan dia F1 Satu duduk mana guys? Oh. Function Satu number 2 duduk mana tak? Function, function nombor dua Kenapa nombor dua? Kenapa bukan nombor tiga? Why not three? Yes because it is include At function number two Itu sebab dia So kita akan ganti dia sebagai Satu kuasa dua tambah tiga dapat empat Okay Jelas kelas? jelas okey jelas, okay. jelas madam okey good kalau jelas madam nak tengok thumbs up sikit put thumbs up everyone each one of you ada orang saya akan bawa apa... saya akan buat apa saya tak akan terus lukis pak x pak y Okay ada certain pelajar bila nampak macam ni dia terus ambil pak x pak y dia terus buat Ha, dia terus masukkan dia punya paksi X, paksi Y. Kejap eh. Hmm, dia terus buat ni. Ha, kalau saya, saya tak buat lagi eh, sebab saya nak cari dulu uh, maklumat berkaitan dengan saya punya function. Okey, so function yang pertama. Okey, function saya yang pertama adalah fx sama dengan modulus x. Okay, fx sama dengan modulus x adalah graf apa kelas? absolute okay absolute value function okay absolute value function avf okay absolute value function kita just tengok dekat kita punya apa depan depan kita adalah positif so graf kita adalah bentuk v v biasa betul kelas okay next one adalah dia punya vertex Okey, kalau awak tahu benda ni, awak faham benda ni, benda ni dia tak jadi susah dah. Dia, dia adalah benda yang possible. Okey, vertex point. Macam mana nak cari vertex point? Tengok yang dalam modulus. dia tengok mod dalam modulus dia adalah apa? X kan? Ya. Yeah. Ha, X, jadi saya nak buat apa? Dalam okay. modulus kita ada X. Modulus. Zero. Sama dengan kosong. Bermakna vertex kita pada X kosong. Okey, Hasanah, adakah kita punya vertex adalah automatik kosong-kosong? Da. Adakah conclusion? Jangan eh juga. Jangan buat macam tu Okay So bermakna you kena cari Y koordinat Okay Dapat kosong-kosong Dekat sini baru you Conclude Dia adalah titik pada kosong-kosong Okay next one Yang you kena tengok adalah Dari segi dia punya condition Condition dia ada dua X kosong dengan X negatif empat Z ada Z Okay Internet is that problem madam Internet is that problem Okay X kosong dengan X negatif empat Okay X kosong dengan negatif empat So you just cari koordinat yang melibatkan graf Okay X kosong kosong kita dah ada Okay titik yang sama dengan vertex Yang kedua X negatif empat Mari kita cari dia punya Y Negatif empat kita dapat apa Empat Okay, negatif 4, you dapat modulus negatif 4. So, the at the end, dia dapat 4. Okey, bermakna you punya graf V, okay, titik dia pada kosong-kosong. So, kita akan lukis kosong-kosong dekat sini. Okey. Uh, sorry. Patutnya titik pu putih, betul tak? So, betul kelas? Ha, betul. Ah, sebab apa? Sebab sini adalah single. Bila single semua orang kena tahu dah dia adalah titik empty circle. Alright, empty circle. Okay, so dia adalah graph V separuh. Graph V separuh. So you just draw lah. Okay. Uh, dengan kita punya hujung kita adalah graph. Sorry, koordinat berapa? Sini adalah double. Okay, double bermakna and then circle. Okay, tetap pun titik hitam. Okay, then circle. So, sini adalah This is negative 4. Y equal to 4. That's it. Siaplah graf yang pertama. Ha, cuba bagi tahu saya susahnya kat mana. Okay. Next one. Number 2. Fx saya sama dengan 2. At X equal to 0. Okay. Kenapa Madam guna perkataan at dekat sini? Cuba tengok. Tak syarat. Sebab syarat dia tak ada interval. Okey, bila tak ada interval, dia just satu value sahaja. Okey, automatic. Dia bukan, dia bukan, uh, dia tak melibatkan dari sini ke sana. Tidak. Maksudnya, dia kata dua dekat kosong. Dua dekat kosong. So, saya assume sini adalah saya punya dua. Apa yang you kena buat dekat sini? It's just a, a apa? A point there. Okay, ini hanyalah satu titik sahaja. Sebab kita tak ada lebih kecil, lebih besar. Dia tak ada lebih besar. Dia tak ada lebih kecil. Dia tak ada interval. So it just uh, the position dah. Okay, any question? Okay, class. Okay. Okay, function okay. yang ketiga. Alright, good. Function yang ketiga, let me write down here. Okay. F X sama dengan set X for X greater than zero. Okay, set. tadi AVF. AVF adalah graph absolute value function. Dia ada bentuk V. Graph set bentuk dia apa kelas? Sebelum you nak lukis, you kena tahu dulu bentuk dia. Apa bentuk dia? Half, second. half C. Half C. Yes, very good. Half C. Kalau half C, Madam kata apa? Kena tengok dekat luar kan? Luar set awak adalah positif So kalau luar set kita nak buat apa Ya adalah ke a, Ke atas Si atas Betul tak Betul oh. okay, Tapi media kena check dia punya dalam uh, Dia punya uh, bentuk dah ada Next saya nak panggil apa Kalau absolute value function adalah Vertex point Zarif ada zarif Okey Najmi. Najmi. Pakai apa pakai bermasalah petang ni? Ya? <laughs> ha? Najmi ada? Ha, uh, ada. Okey Najmi. Apa seterusnya Madam kena cari untuk kita punya set function? Ah, ha, kalau yang atas tadi absolute value function nama dia. Okey, apa yang saya kena cari seterusnya untuk set function? Ha, Najmi. Jadi ya, ajar minggu lepas. Apa seterusnya yang you kena buat? Apa guys? Najmi, awak rasa apa? Hmm? Najmi ada tak ni? Tadi macam bersuara. E, e, e. Ha, ha, jap. Apa dia? Okay, time. Ha, time dia kata Madam tunjuk. <tuk> e, e. Saya tunjuk kamera. Madam tak panggil. Time. Ya, yeah, Madam. Okay, time. Kalau, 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 kalau apa? Kalau absolute value function, kita panggil dia sebagai vertex point. Okay, vertex pun maksudnya you faham dia adalah titik puncak you punya V. Tak kira lah V awak V betul ataupun V terbalik. Okay, sekarang kalau search function kita panggil titik dia titik apa Tan? Starting point. Yes, yeah, starting point. Okay, you guys kena kena ingat dari segi nama point. Sebab nama point tu sebenarnya dia dah ada clue dah. Okay, starting point macam mana nak dapat Tan? Ke mana nak dapat starting point? Starting nak ambil apa? Kosong. Ha? Okay, starting point you ambil dari dalam set. Najmi dengar tak Najmi? Dengar media Okay, Najmi. Starting point you ambil dalam set. Kebetulan soalan ni dalam set dia hanya X. Dia always greater than zero. Okay, you kena faham dekat situ. Bila search, benda dalam search always greater than zero. So maknanya starting point awak pada position kosong. Berapa nilai Y dia, Najmi? Maksudnya you kena cari Y. Najmi, yeah. Ha, ada risau dah ni. Oh, ha, jadi. Ah, jadi kosong dia bermakna dia. koordinat dia pada kosong. Kosong. Kosong, kosong. Okey, yang oh. ni, okey, yang lebih besar sama dengan medium, kenapa medium pakai lebih besar sama dengan? Bukan, medium nak kata, benda ni adalah property sahaja. always positive. Benda dalam set. Element in set. Alright. Element in set is always positive. Ini sahaja. Tapi titik kita tetap titik empty circle. Bermakna bila you lukis graf Okay Let me draw this by using blue color Dia masih empty circle pada kosong-kosong Okay dia tak mengubah apa-apa Okay Next syarat kita Add lebih besar pada kosong Dia ada syarat tak berhenti ke mana-mana Ada tak guys? Tak ada Tak ada So Syafiq you just tarik je half C Dan jangan lupa untuk tulis dia punya na f x sama dengan x. Eh okay, sekarang ni awak bagi tahu saya apa yang tak lengkap bagi pada saya punya graf. Middle x yeah. dengan g x. X uh -huh. dengan g x Soalan g x apa jadi bila saya buat semua f x? Salah. Ah ha, saya akan dipotong markah. Okay. Semua G. Okay apa jadi eh. Meda, Meda akan dapat full mark. Contoh markah dia adalah 8. Meda akan dapat 8 markah. Okay. Tapi Meda akan hilang markah dari segi K1. Meda dah hilang markah. Markah akhir pun J1 tu akan jadi J0. So saya dah hilang minimum. Minimum 2 markah. Dia boleh jadi banyak lagi markah saya hilang eh. Sebabkan kesilapan yang tidak sepatutnya kita buat. Okay. Ha, soalan G bermakna semua mesti guna G Jangan sekali-kali tukar dia kepada F ha, Salah lah habis semua hilang lah Penat-penat kita lukis semua hilang So I hope you get your lesson for today Yes ada soalan? Uh, yang kan kita buat uh, yang dua tu kan yang dia ada titik sahaja okay. kan Yes Kita tak kena ubah dia punya nama yang uh, ni uh, nak tulis pun tak apa patutnya tak payahlah sebab dia bukan satu graf Dia just oh rupanya dia hanyalah satu core dinik Jelas hmm, There's no need lah kita nak name pun kita dia bukan satu graf Dia tak ada bentuk dia tak ada shape dekat situ Jelas kelas Jelas Okay good Sekarang ni saya nak pergi kepada kita punya real business kita Iaitu domain dengan range of G Okay, domain. Okay. Domain. Stop. Paling paling kiri. Ha, domain kita akan start daripada from left. Alright. From left to right. Okay, left awak berhenti. Uh, dia bermula dari kiri. Berapa nilai dia? Berapa? Pak CX? Negative 4. Negative 4. So, negative 4 is square. Am I right? Yes. In square bracket. Because kenapa negative 4 in square bracket? Here. Ha, sebab titik yang berada pada negative 4 adalah dan circle. Bila titik yang berada pada position tersebut, dia automatik akan jadi include. Okay, next one. Okay, nak jalan pergi mana? Nak jalan in pergi mana DC. ni? Okey, uh, dia, dia, jalan daripada negatif tempat, dia akan berhenti dulu dekat kosong tau. Okey, tetapi dekat kosong, you tengok titik kita adalah, kita ada empty circle dan kita ada double. Eh, sorry, kita ada dense circle. Okey, disebabkan you ada dua dekat situ dan you ada dense circle. Dense circle, so dia boleh terus jalan. Sampailah habis. Sampai. Infinity. Infinity. Boleh? Boleh. Boleh. Okay, let's say. Dengar eh. Dengar apa saya nak cakap ni. Let's say saya tak ada function ni. Saya tak ada dua ni. Let's say. Okay. Oh sorry. Okay. Ha, apa jadi saya punya domain? Saya akan ada r, &R dekat sini. Sebab apa? Sebab sini alah. So domain dia akan jadi apa? Let's say saya saya letak df eh, another function. Dia adalah negatif 4 sampai kosong. Okay. Union kosong sampai infinity. Sebab dekat kosong kita ada R and R. Faham? Tapi media kenapa tak boleh sambung untuk kerja sebab dia kosong dengan kosong. Uh, empty or dense eh, Empty Empty you tak boleh sambung oh. Empty bermakna dia tidak termasuk You kena faham Sebab tu saya sebut RNR dekat sini uh. Kalau kita tak ada titik dua Faham Okay Faham kelas Faham Okay good uh. Next Medan nak bawa awak kepada you punya range Okay let's look at range Range paling bawah kat mana Kosong. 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 Empty circle. Ha, tadi Hasanah tanya. Empty circle ada dua titik kat situ. Empty circle, empty circle. Tetap empty. Maka dia adalah. Okay. Range adalah from bottom to up. Alright. So dia adalah tetap kosong. Kosong pergi ke mana kelas? Infinity. Kosong pergi kepada infinity. All right So that's it our answer. Dah buka dah minda berkenaan dengan piecewise function. Dah. Okay, uh, Madam punya suggestion lah. Madam, uh, okay. You guys, walaupun you guys uh, kita online, okay, tak semestinya awak final exam betul-betul online. Maka benda tu boleh berubah. Okay. Dia jadi macam sini awak yang lepas. Uh, kita kata kat dia orang memang mereka akan uh, exam online. Okay. Tetapi you guys tahu minggu lepas, uh, sem lepas you punya senior dalam masa seminggu arahan untuk kembali ke college serta-merta. Dalam masa beberapa hari dia sampai ke college lusa exam. Final exam. Tak ada quarantine. That's happen. Uh, so masa tu pensyarah jaga exam semua pakai hampir nak beli PPE lah masing-masing. Sebab semua daripada Selangor mostly. Okay. Ha. dan kita pun tak ada kuarantin. So benda tu bahayalah. Sagi naik kluster metrik dan sebagainya. So benda tu madam nak you expect lah. Madam nak you expect benda tu akan terjadi. Okay. Maksudnya dari segi pembelajaran awak, you have to know the way of the correct writing. Bukan hanya belajar untuk jawab objektif. Jangan. Objektif adalah you punya bonus bonus sebab you lebih cepat. You ada ada pilihan jawapan. Tapi kalau betul lah you, you, kena jawab bertulis. Ha, ini yang saya share screen. Ini yang kita nak tengok dalam jawapan awak. Boleh kelas? Ha, so expect the worst lah. Yang penting expect the worst. So we are prepared. Okay next one saya akan masuk tutur tiga. Okay soalan mana yang bermasalah? Sebab tutur tiga adalah composite function. Okay, composite function ni you dah belajar zaman ah, uh, Mek Mok belajar tak? Ya, ya Tak Tak Belajar kan, Mek je je Okay Sekejap kan okay. okay Okay, so kita akan tengok soalan tutur tiga Dah buat dah? Dah. Dah. dah? dah. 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 Belum? Dah. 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 Okay. Okay. Alright. So saya nak pergi kepada saya punya function. Okay. Kita tengok soalan yang pertama eh. Diberi uh, function G and H where X greater equal 1 over 2. Okay. Find F X hands take the domain. Okay. So untuk soalan ni, kita akan just masukkan kita punya function mengikut position dia lah. Right. 3 H8 H X bermakna 3 X tambah 3. Okay. So yang ni dia adalah kuadratik dan di bawah adalah bentuk faktor. Okey, bila you nampak kuadratik sebenarnya dalam matematik, bila you nampak kuadratik, you kena fikir terus. Adakah dia boleh faktor ataupun tidak? Okey, ah, ha, biasanya trik kita macam tu. So, bila X kuasa 2 tu boleh faktor tak guys? Boleh. boleh tak? Okey, berapa? X negatif 4, X plus 3. Okey, benda ni tau, benda ni nak pergi kat sini. Okey, Katakanlah ada dalam antara pelajar saya yang tak tahu you stop dekat sini, you tak buat pun. Okey, terus terang madam kata kalau you stop dekat sini bermakna awak kekurangan effort. Okey, awak kekurangan effort. So letak effort dekat situ. Kuadratik cuba fikir boleh faktor ataupun tidak. Ha, okey. So bila kita boleh faktor? Kita nampak benda yang kita boleh potong. Alright. So x minus 4 over 3 So this is our fx Okay thenlah graf apa sebenarnya Sebab kita nak stick kita punya domain ha, Kita nak tahu dia punya domain So kita kena tahu dulu ini graf apa kelas Dia sebenarnya adalah graf Quadratic This linear. is linear graph Linear graph dia menaik Okay. Kita nak tahu kita punya domain. Tapi kita ada syarat dekat sini. This is kita punya syarat. So you kena uh, tahu dia punya syarat dulu. X. X Ad lebih besar sama dengan 1 per 2. So you punya X. Okay. Apa jawapan domain dia kelas? 1 per 2. Satu per dua infinity. Ah, okey. Nampak tak? Maksudnya you lukis graf ni for at lebih besar sama satu per dua. Okey, lepas tu dia suruh state domain. Automatic Madam boleh terus jawab. Domain kita adalah square satu per dua kepada infinity. Perlu tak saya lukis graf? Tak usah. So. Ah, tak usah. So. Tak payah. Sebab ini adalah graf linear. Sebab syarat dia untuk lukis at lebih besar sama satu per dua. Bermakna you just lukis. Kalau you lukis lah. Kalau you lukis. Okay you ada paksi X. You ada paksi Y. You akan cari apabila X satu per dua. Berapa nilai Y dia? Okay let's say lah kalau awak cari eh. If you cari X satu per dua. Y awak berapa? You akan ganti masuk. Okay. You akan ganti masuk. You dapat apa? Satu per tiga darab. Satu per dua tolak. Empat per tiga. Nah you akan cari the Y value. Ah ha, berapa Y value? Ada yang cari tak? Ada yang cari tak? Ketinggal soalan ni. Hmm? Ada yang cari tak? Hello? Hmm. Ada yang cari tak? Hmm. Yang Y saya tak cari. Ha, y tak payah cari. Okey, negatif tujuh per enam. Duduk mana? Duduk bawah. bawah. Bermakna graf kita menaik. Just naik macam ni lah. This is our graph. But class sebenarnya this is no need. Tak perlu. Okay. Sebab dia dah bagi. Bila dia dah bagi syarat for x. Maksudnya dia suruh lukis untuk x. Kita just draw this is our domain sebenarnya. Tak payah draw, sorry. You tak payah draw pun you dah tahu. Okay, domain dia adalah square 1 per 2 kepada infinity. Boleh? Boleh. Okay, Boleh. soalan B. Ada masalah ke? Find the value of x such that 2fx, 2fx equal to x over 3. So you just put your function there. Okay, 2gx over 3h, sorry. fx kita dah cari tadi kan. x minus 4 over 3 equal to x over 3. So, you dapat x sama dengan berapa? How much your calculation? 8. Okay, 8. So, you dapat x sama dengan 8. Uh, pelajar yang tak ambil AMET, ini adalah perkara baru untuk awak. Am I right? Betul. Okey. So tak ada masalah sebenarnya ini adalah topik kita adalah composite function. Alright. Siapa tahu especially yang BMAC tu apakah masuk composite? Apakah masuk composite kelas? Ubahan. Gabung. Ubahan, gabungan. Okey. ah, uh, itulah kita punya composite. Alright. So saya uh, kita ada tiga function sekarang ni. Yang pertama Fx, yang kedua Gx dan yang ketiga Hx. Alright, so saya nak cari F. Apa dia? Apa dia? Siapa yang bercakap tadi? Okay, thank you for trying. Maksudnya uh, mungkin line dia slow sikit dia dapat. Tapi bagus sebab mencuba. Alright, so saya nak FGX. Okay, FGX. FGX function yang you akan masuk dulu adalah GX. Okay, awak akan masuk GX dekat mana? Dekat X. Okey, kat sini saya akan ganti dulu. GX saya adalah X tolak 1. Boleh kelas? Boleh. Okay. Dan X tolak 1 tu kita akan masuk dalam X. X kita dekat mana? 2X. Fx awak. So dia adalah 2X tolak 1. So kita dapatlah kita punya F GX equal to 2x minus 2. Nak biar jawapan dalam ni boleh, dalam ni boleh. Tak ada masalah. Faham? Faham. Uh, um. Maksudnya you mesti letak dulu function di dalam and then masukkan function di dalam untuk function di luar. Uh, function di dalam masukkan dalam x bagi function di luar. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, let's look at g. Sorry. G, H, X Alright G, H, X Function di dalam adalah H, X Saya memang suka pakai square bracket eh. Bila saya pakai square bracket Saya alert dengan function di dalam Sebab pada saya dalam matematik ni Kita kena alert penulisan Sebab penulisan adalah markah Okay, so function H, X Di dalam adalah X square, betul? Tik, betul Okay. Next, saya akan pergi kepada saya punya function. Function G. G adalah X tolak 1. Jadi X awak dekat mana? Di depan. So kita akan gunakan X square tadi. Tolak 1. So kita dapat kita punya G H X. Sebagai kita punya jawapan akhir. Okay, okay. sekarang ni saya nak buka kepada soalan. Medium saya tak faham lagi lah dekat sini dekat line nombor 1, line nombor tu saya tak faham lagi tolong tanya saya sekarang sebab ini adalah asas yang kita akan guna untuk next part for chapter 5. This is very important. Ask me questions. No? No? No, Miriam. Okay. No. Alright, good. Okay, so kita dapat kita punya function. Alright. So next question. Okay, jom kita praktis eh. Kita practice for this question. GF sama dengan 2. Uh, sorry, GF 2. GF 2. Okay. So function function 2 ni masuk dalam you punya function F. F awak. 2 awak. F awak adalah 2x tolak 3. So dia adalah masukkan 2 dalam x 2 darab 2 tolak 3 okey tak selesai lagi eh jangan nak sibuk-sibuk kacau g lagi you settlekan f dulu f2 so f2 sebenarnya you dapat berapa sa satu okey so g1 baru pergi kepada you punya gx okey masukkan dia masukkan 1 dekat mana kelas Dekat mana nak masuk satu? X kuasa dua. Okay, yes. Jadi satu kuasa dua. Sorry. Satu, media pun dah, tak tahu dah nak pakai warna apa. Satu kuasa dua tambah li lima. Okay. Boleh kelas? So dapat enam. That's it. Okay. Syarat dia dalam composite function dia memang senang. Okay. Uh, dia memang senang. Tapi you kena buat step by step. Tak payah nak laju. Orang yang ada laju tu dia akan salah. Melainkan you memang uh, jenis orang yang precise. Uh, kalau you precise tak apa. If no, don't. Alright. So next. F G 3. Maintainkan dulu F selagi you tak simplify you punya G 3. G 3 adalah you masukkan 3 dekat kuasa 2. Okay. So jadi F berapa kelas 3 kuasa 2 tambah 5 dapat apa? Mama Siti yes. 14. So 14 here we will put dalam function F. Function F adalah 2 x yang mana x kita ganti dengan 14 tolak 3. So what be will be our final answer there. Dua lima. Dua lima. Yes. Ha, ah, yang tak ambil emek. Senang ke susah bahagian ni? Senang. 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 Tapi kena tengok cara penulisan yang betul. Okay. Ha, ah, selesaikan. Kalau kita tengok apa yang Minda ajar kat sini. Minda akan selesaikan dulu. Ha, ah, sampai sini baru kita akan masukkan dalam another function function di luar. Okay. Next, FGA tolak satu. Okay. Um, sekejap, Madam. Yes. Nak tanya yang A tadi tu kan, kalau cari GFX dulu baru ganti dulu? Hmm, boleh. Tapi saya rasa jalan tu lagi panjang kot. Kan? Hmm, yes. ha, <laughs> boleh, boleh. Tak ada masalah. Okay. Dia tak ada isu salah kat situ. Okay. So kalau you nak cari Uh, GFX dulu. Okay, dia cari function dulu. Then dia akan terus masukkan dua lah dalam function. Dia akan terus dapat jawapan. Okay. Boleh? Siapa bersuara uh, suara siapa tadi? Izati SG35. Izati SG35. Okay Izati. Next kita pergi kepada soalan yang kedua. FGA tolak satu. Okay. So pecahkan dulu mana function dalam. Function dalam saya adalah G. Okey, jangan kelang kabut dengan A tolak 1. A tolak 1 ini hanyalah U punya apa? What is this? X. X, yes. Very good. That is U punya X. Dia tak nampak sangat. This is U punya X. Okay. So sekarang kita fokus kepada function dalam dulu. Function G. Okay, function G class dia adalah like X square plus 5. So bermakna kita ambil A tolak 1 square sorry senah square plus 5 betul ke tidak betul betul okey sekarang ni adakah saya nak terus masuk dia dalam function f ataupun macam mana boleh expand. masukkan terus nak expand dulu hmm Okay, kalau nak expand dulu pun boleh. Nak terus masuk pun boleh. Nanti kita expand. Okay, let's say lah. Saya nak. Okay, let's say saya expand. A square minus 2A plus 1 plus 5. So, jadi apa? F? How much class? Red minus 2A plus 6. Okay. So, saya sambung eh. Sorry, sepatutnya saya tulis ke bawah. Okay. So, kita akan terus sambung. Ganti dia dalam F function. Alright. Ah. Your F function if... 2x minus 3. Okay. So sekarang dia adalah a square minus 2a plus 6. So dia akan jadi 2 darab dengan apa? A, a square minus 2a plus 6 plus minus. sorry minus 3. And then you simplify. Kita hanya ganti dia dalam x. Walaupun walaupun dia bukan dalam bentuk x lah ataupun bentuk value macam tadi. Okay. Ha, Jadi tak ada masalah. Dia bagi A tolak satu ke dia bagi Z tolak satu ke semua you boleh buat. Just kita ikut flow dia. Alright. So jawapan akhir kita berapa kelas? Berapa? Tambah sembi sembilan. Buat ke soalan ni ke tinggal? Good. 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 Betul tak jawapan awak? Betul. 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 Ha, so komposit eh. Okay, next one. Ah ha, ini yang kita akan pergi. Dia bagi, okay, apa yang dia beri dalam soalan? Dia bagi satu function f, lepas tu dia bagi fung satu fungsi gabungan. Tapi salah satu yang gabung tu, kita kena cari. Okay, you nak cari GX dalam ni. Okay, you nak cari GX. Okay, untuk for this one, let me share my material first. Okay. Saya akan pergi kepada saya punya ni. Kita tengok composite function. Okay, dia ada dua bahagian. Eh? Dia ada dua bahagian. Tujuan dia adalah kita nak cari one of the function. Okay, when the composite and the other functions are given. Alright. Okay, so given the composite function f dan f find gx. Okay, sekarang ni saya akan bagi awak dua nama iaitu kalau kita nak cari function di dalam. Okay, di mana satu function dalam, mana satu function luar. Ha, itu yang saya nak awak tahu. Okay, ini adalah function awak. Okay, class kita define gx sebagai function dalam, f sebagai function luar. Saya tak pakai kanan kiri ya. Saya pakai kat sini, saya pakai dalam dan luar. Okey, sekarang ni saya nak tengok untuk cari dalam dulu. Okey. Uh, so dia nak cari GX, GS adalah function apa? Dalam. Macam mana kita nak kira? Okey, semua tolong fokus dekat screen. Izat, Izat kata uh, internet slow ke? Izat kena dengar eh. Izat kena dengar. Tak kira dengan sekarang ataupun dengan nanti, okey. So dia nak fi, cari function gx. This f diberi fx. Alright. So kita boleh, cara pertama adalah you you guna dulu fungsi gabungan dia. Apa yang diberi? Gabungan. This is, kita panggil sebagai composite lah. Okay, you start with composite. f sama dengan x square plus y. Okay. You nak cari function dalam gx, you just terus masukkan. Ya, yeah, mana dia kata eh? Masukkan gx dalam fx. Okay. Masukkan gx in fx. Belah kiri tu. Okay. So dia akan jadi 1 tolak 2x. Dia akan jadi 1 tolak 2gx sama dengan x2 plus 1. Boleh kelas? Boleh tak kat situ? Yang hmm. kanan ni kita akan maintain kita punya komponen composite. You akan maintain you punya composite. X square plus 1. Yang belah kiri, you tukar dia, masukkan GX dalam function FX. Okay, you put GX dalam function FX. And then, apa yang you buat, you just kira macam biasa. Okay, so conclusion saya, kalau you nak cari dalam, you just direct kira sahaja. Boleh kelas? Okay. Next example. Right. First step, Madam kata apa? Mak mulakan dengan fungsi gabungan. Boleh? Letak maintainkan fungsi gabungan belah kanan. And then yang ini masukkan gx dalam function fx. So dia adalah x tambah 2. Maka dia jadi x. Sorry. gx plus 2. So, step yang kedua, put gx in fx. And then you just direct calculation. Tak ada apalah. You just bawa negatif 2 pergi sana. So, settle. Dapat jawapan. Just direct calculation. Okay? Boleh? Okay. Uh, what should I do first? You nak cari function g. Okay function g you define. Oh ini adalah function dalam. Madam kata apa? Kita akan pakai direct. So what is your first step? Find f(x). Boleh? Apa dia? Ah uh, ambil a uh, function f(x). Ah, uh, ambil function f(x). And then a uh, The method direct. Masukkan X2 dalam GX. Ha macam mana? Masukkan X dalam GX. GX kita nak cari ni. Ha tak. X2 GX. GX masuk dalam FX. Ha, ha. boleh? Okey first step. First step adalah you start dengan you punya composite function. Okay. Okay, maintainkan composite function belah kanan. Belah kiri baru you masukkan composite function awak. 2 GX minus 3. Boleh kelas? Boleh. Okay, that's it. Bermakna saya ada FGX belah kiri dan FGX belah kanan. So kat sini you just calculate it like usual direct calculation yeah okay so direct calculation is you bring three from the left to the right give it make it as plus three and divide by two so the ala two x plus four divide by two so kita boleh potong so gx equal to how much class how much brother x plus two direct Kira je. Boleh? Cuma kalau you tahu dia adalah direct tapi kalau you tak tahu nak tulis yang ni, you tak tahu nak tulis yang ni ha, pun tak boleh membantu juga. Okay? So kena tahu tu. Step awal tu apa. Faham? Faham. Okay. Good. FGX. Okay. Soalan B. So kita ada. This is our function. This is our function. Tapi bila you tengok dekat sini, nampak cuak tak? Cuak, yeah. nampak soalan ni. Ah, uh -huh. uh -huh. ha, cool. tapi sebenarnya kita tak payah lukis graf. Perlu ke you kisah yang tu? Tak. tak. Okay. Ah, ha, so start kita akan start dengan composite function. Keluarkan function sahaja. Okay, sebab tujuan kita Alah kita nak cari GX. GX duduk mana? dalam. So dalam direct DD. Alright. So GX kita masukkan dalam function. Sorry. Dalam X awak. So GX kuasa 2 tambah 1 sama dengan X square minus 2 X plus 2. Okay. Direct kan benda kata. Ha, direct. Jadi you just pindah-pindah x square minus 2x jadi plus 1 lah. Set. Betul? Okey, sekejap eh. Okey, sebab ini adalah kuadratik. Okey, soalan ini adalah kuadratik. Kalau awak bawa set terus pun tak ada masalah. Betul kan? Betul tak? Betul. okey. Benda kata apa? Kalau daripada power of 2, kalau jadi set dia mesti ada apa? Tambah atau tolak? Tambah tolak. Plus minus. Plus minus. Sebab itulah dia bagi syarat x lebih besar sama dengan 1. Bermakna you punya gx adalah yang po Positif. Boleh? Madam. Ya. Yeah. Kalau pecahkan yang jadi apa kurungan X tolak 1 dengan kurungan X tolak 1. Lepas tu kan dia jadi X tolak 1 square. Lepas tu buat Betul. kata TX sama dengan X tolak 1 je boleh tak Madam? Memang kena buat macam tu. Okay. Bila uh, chapter 1 hari tu Madam dah kata bila you ada set kan? You kena make sure yang dalam, uh, dia adalah benda yang paling simple. Ingat tak dulu kita ada buat? Set 8 kita akan buat jadi apa? 2 darab 4. darab 4. Jadi set 2, set 4. Set 4 dapat 2. 2 set 2. You mesti sim. Mesti simplify dia. Sama juga dekat sini. Bermakna you kena tengok adakah X kuasa dua tolak dua X tambah satu. Guys this is quadratic. Quadratic you tak boleh cat lari tau daripada faktor. You tak boleh lari daripada faktor. You mesti check adakah dia boleh faktor. Boleh faktor tak? Boleh factorize. Ah, ha, factorize dia jadi apa? X tolak satu kuasa dua. Okay so end up dia akan jadi apa? set dengan kuasa 2 akan cancel. So you punya gx adalah equal to x minus 1. Sebab tu dalam matematik, aa, memang tadi kita cuak eh. Kita cuak kenapa? Eh, pasal apa ada benda ni? So kena fikir dalam matematik bila dia ada bagi sesuatu benda tu, biasanya kita akan guna. Oh reason dia supaya kita boleh pilih set function tadi kita pilih yang positif sahaja sahaja. Yang negatif kita dah tak pilih. Kita letak dia, kita buang dia kat tepi dah. Okey. Next kuadratik. Kena fikir, adakah kuadratik tu boleh faktor? Okey, ini adalah uh, proses biasa dalam matematik yang you kena biasakan diri. Boleh kelas? Boleh. Okay next one. Kita nak cari function luar. Okay ini yang saya nak ajar awak dan you tolong dengar eh. Okay. Function luar ni yang sedikit aa uh, tak adalah susah. Tapi yang perlu tap lebih sikit. Okay class. Let's look at this one. Okay madam nak cari function Ay, no para. ¿Qué? Fokus, ha? Kita nak cari luar. Saya akan uh, namakan dia sebagai let. Okey, bila nak cari tadi dalam saya akan pakai ada apa? Dah direct. So, bila luar kita akan pakai let. Okay. So, you are given this function. F, G, X dan G, X. So, you tak ada apa? You tak ada F. So, F ini adalah function luar. Okay, sekarang ni semua dah pandai dah nak define dalam luar. Boleh? Boleh kelas? Okay. Boleh. Sekarang ni saya akan terus bagi awak example. GX sama dengan X tambah 3 FGX sama dengan X square tambah 1 So this is our function uh, di Kita akan mula dengan Composite function Then you maintain composite function awak Hasil composite awak sebagai uh, On the right hand side Okay on the left hand side Masukkan function GX kita So dia adalah X tambah 3 Okay This is X plus 3 So you put X plus 3 here Okey, sekarang ni kalau you nak cari function f, kita tak boleh cara direct. Okey, takkanlah kalau you nak pakai direct Adakah F ni sama dengan X kuasa 2 tambah 1 bahagi X tambah 3? Boleh tak kita bawa ni jadi bahagi? No. Okay. Tak boleh. Ha, tak boleh. Ha, you tak boleh nak bawa benda ni jadi bahagi. Jadi another function. Salah eh. Okay. So, padam yang ni. So, macam mana nak jawab macam mana uh, cara penulisan untuk you you nak cari function di luar okey fokus eh step pertama okey your first step adalah you let yang dalam function dalam tu ataupun gx ni kita akan let dia sebagai y ah uh, okey you akan let dia sebagai y step yang kedua you akan jadikan x sebagai perkara rumus put x in front Okay. So dia akan jadi x sama dengan y minus 3. Okay. So ini step yang pertama. Ini step yang kedua. Boleh kelas? Itu ya. Kita punya step. Yang ketiga. Okay. Yang ketiga you akan tukar function tadi. This is our function. Dengan eh. Uh, rugi eh. Kalau semasa kelas awak tak boleh fokus. Awak sangat rugi. Sebab masa awak tak banyak. Okay. Awak terlalu banyak benda nak buat Okay so Yang ketiga adalah Function tadi hmm, Sekejap eh Kita tukar dia kepada FY ha, Macam mana nak tukar Macam mana nak tukar kelas Nampak tak you ganti X, alright. This is you, Me don't pakai colour apa eh, bagi awak nampak hijau. X awak adalah Y minus 3, okay. You ganti semua X di dalam function ini, okay. Di dalam function yang kita dapat letters tadi, you gantikan semua X, X awak ada mana? Sini, sini ada. So tukar dia kepada Y. Y. Boleh tak? So, step yang ketiga. Change all into fy. Dengan mana kita guna add study, kita ganti masuk dalam function. So, kita akan dapat fy. Boleh kelas? Boleh, boleh tak? Boleh. Okey, step yang keempat. Okay, step keempat ni yang paling mudah. Okay, apa step dia? Magic. You just tukar Y menjadi X. Dan you akan terus dapat dia punya jawapan. Okay, so step yang keempat. FY yang kita dapat tadi. Ha, automatic lah kita punya FX. Kenapa dia boleh tukar? Sebab kita dah kita dah buat Uh, kita dah buat let ke atas, kita dah tukar x pakai rumus so automatic at the end kita akan terus dapat kita punya fx. Boleh? Boleh kelas? Boleh. Boleh. Okey, kita cuba dekat soalan eh. Sekejap eh, saya tunjuk. Saya tunjuk soalan bawah. Kelas? Kita tengok soalan yang kedua, Dan 2 yang saya bagi ni. Uh, yang pertama adalah you kena Jadikan function gx tadi uh, Let y lah Jadikan dia sebagai let y Yang kedua, you tukar x sebagai perkara rumus Kenapa kita tukar x sebagai perkara rumus Untuk saya ganti Okay Saya ganti x to y Okay, gantikan x menjadi y Okay, so dia jadi fy Okay, nampak tak semua function dekat sini Semua jadi fy Semua dah tak ada x Nampak tak guys And then F1 yang you dapat, you just tukar menjadi ni benda yang sama je. Okay. Yang ni, you simplify lah dulu. Simplify, you dapat sampai sini. Dan automatic, the last thing, just change it into Fx. So itulah cara untuk you cari function yang di luar. Okay. So kita tengok soalan ni. Kita akan apply cara yang saya ajar awak. Okay. GFX sama dengan 3 tambah 2X tolak X square. Okey, So sekarang ni. FX adalah function di dalam. Okey, So you nak define. Kita nak cari G. So saya nak cari function luar. So function luar saya akan pakai step lag. Okey, Pergi kepada terus step yang pertama. Apa step yang pertama kelas? Uh, Noaim, apa step yang pertama kita? Apa step pertama kita kelas? Let Y. Let Y. Let Y. Y equal to apa? X. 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 Yes. Kita ambil function di dalam. Function dalam ataupun function fx. So Y sama dengan X tolak 1. Okey, terus pergi kepada step yang kedua. Tukar X sebagai perkara rumus. X sama dengan Y tambah 1. Boleh? Okey, step yang ketiga. Apa dia kelas? Kita ganti, kita tu, kita ganti kita punya X, alright. Pergi kepada you punya function tadi. G, Okay, ganti X dalam function. Okay, ganti X dalam function. X, X adalah apa? Y tambah 1. Okay, tolak 1. Ha, sebab apa? Sebab saya tak nak dah function dalam X. Kalau ikut soalan di atas, dia adalah function. F function in X. Okay, function in X. So sekarang ni kat sini saya nak function in Y. Okey, saya nak function dalam bentuk Y. So, dia akan jadi 3 tambah 2. X adalah Y tambah 1. Tolak Y tambah 1 kuasa 2. Boleh kelas? Okey. So, simplifikan dia. Ha, so, yang ni dia akan jadi GY. Alright. So, dia akan jadi 3 tambah 2Y tambah 2 tolak. Tolak bracket eh. Mesti tolak bracket. Jangan. Uh, kesimpulannya kalau you tak buat bracket, awak akan buat silap. Okay. Melainkan you memang alert. Kalau you jenis orang yang alert, tak apa. Okay. Sebab tolak ni kalau you, you terus buat, dia dah effect you punya value. Right. So kita dapat apa kat sini? 3 tambah 2Y tambah 2. Tolak Y square minus 2Y minus 1. So what is GY? Tolak 1 square. Tambah 4. Dah simplify tak you punya function G in Y? Function Y awak dah simplify belum? Dah. Tu paling simple kan? Kau ada lagi? Tak ada. Okay so kita nak GX. Saya nak GX eh. Langkah keempat. You just change Y. Sorry. You just change Y kepada X. And that is our answer. Boleh? Boleh. Okay. okay. Ada berapa soalan di tutorial? Okey, nak pirah. Okey, soalan nombor 5 Function dalam kan? Betul? Ya. Yeah. Okey, saya nak dengar suara Adila A9T4. Bagi tahu saya apa yang saya kena buat. Apa yang saya kena buat Adila? Yes, Madam. Yes, okay. apa yang Madam kena buat dulu? Um, you nak cari function apa sekarang ni? G. Ah uh ah. -uh. Dalam ke luar? Da dalam. Okay, good. So sekarang ni Adila, kita just... Uh, Maintainkan composite belah kanan Belah kiri kita just masukkan dalam function Maksudnya G tu akan masuk dalam function Fx Right So Gx kita tak ada So dia akan jadi 6 Gx plus P Betul? Betul Okay next Dalam Dalam apa Dari. step dia? Direct Just kira Masuk direct tu maksudnya you boleh pindah-pindah. 8x square plus 5 minus p over 6. Betul ke? Betul. What is p? Dia tak suruh cari pun kan? Tak suruh. Dia tak suruh so just masuk dalam function lah. Ah, unit soalan ni. Okay next saya nak pergi kepada soalan seterusnya. Madam nak Azuma Uh, Zuma dah jawab dalam minggu lepas Siapa lagi? It, huh? eh, tak apa Azuma saya panggil je Oh, huh. ya yeah. Haa uh, Izzat oh. Izzat tak lepas lagi Dan uh, Amirul Amirul ada? Amirul ada? Mana Amirul Haziq? Muhammad Amirul Haziq A3 T5. Okay, Danish. Masya-Allah. Ah, ya, madam. ah, okey Danish. Ha. Ah. Ini adalah function gfx. Macam Madam kata dalam composite function you just tulis dulu composite function. Okay. Dan belah kanan tu you tulis composite function yang memang diberi. Ha, ini yang first step yang you kena buat. Okay sekarang ni. Danish. Dia, oh, yeah, dia suruh cari gx. Ha, Betul? gx. Okay gx dekat mana position untuk soalan TX B? Gx dekat luar Madam. Luar. So kita nak cari luar. Luar pakai step apa? Luar kita pakai step let Oh, okay, luar let dalam direct. Ah, tu cara saya untuk mudahkan awak eh. You have to accept and apply. Okay, so sekarang ni belah kiri. Danish, kita nak tulis apa belah kiri Danish? ah belah kiri? Ya, belah kiri ni kosong ni. saya nak tulis apa kat sini ni? ni lah, G kurungan Fx tu eh. Ah uh, okey bagi tahu saya apakah g kurungan fx g kurungan f kurungan x betul eh okey uh, lepas tu nak tulis apa lagi tu je lah tu je okey apa next step uh, kita let kan ni madam nah ah, nak okay. let dah apa eh. lagi? Ah. Ha. Oh ni masukkan nilai fx eh. Nilai? Eh. <laughs> fx ada nilai kelas? Ha? Cepat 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 nak habis cepat ni. Eh? <coughs> fx ada nilai ke? Ada 6x tambah p tu kan kat atas tu. Ha, uh -huh. ya, ha, tu bukan nilai tu apa? Itu apa? tu ha. Function. Ha, function. Function of fx. Okay, you dapat sampai sini. Step uh, line pertama, line kedua macam tu yang kita nak nampak. You masukkan function yang diberi bersama function yang tiada. Okay, sekarang apa step pertama? Let nx, nx tambah p sama dengan y. Y sama dengan nx tambah p. Okay, good. Apa step yang kedua? X X sama dengan 6X tolak, tolak P eh? X sama dengan 6X tolak P? Eh Macam mana dia kira ni budak ni? <laughs> ha? 6X sama P X dekat sini Kalau you nak jadi perkara rumus, you kena buat apa? Kena buat apa? Kena bawa P Okay, let's say lah kalau tak tak nampak eh kena bawa P. So jadi apa? Y minus P sama dengan 6X. You nak X. Bawa 6 jadi bahar? Bahagi. Bahagi. Maka step yang kedua. Jadikan X sebagai perkara rumus. Dia adalah Y minus P over 6. Ha, itu cara dia. Faham Danish? Faham Bidem. Apa yang hmm. awak faham? <laughs> kena pindah tu lah. Kena nak singgirkan ha. X jadikan X di depan. X sebagai perkara rumus. Itu step kita yang kedua. Okey, Dennis. Step hmm. yang ketiga. Kita tukarkan ni, dong ah. Tukarkan Alright. dalam fine. Function. Function. Okey, sekarang ni Madam nak tanya. Yang dalam bracket ni Madam kena kira tak? Maksudnya Madam kena masukkan macam ni. 6 bracket Y tolak P per 6 tambah P. Perlu tak? Perlu. Ha? Perlu? Perlu tak? Cepat, cepat. Ada lagi dua soalan. Kan ada dua soalan tak lagi perlu, kan? Tak perlu masuk Y je boleh. Yes. Sebab apa? Sebab you lag tak ada. You lag daripada function dalam. Sorry you lag kat dalam ni. So you lag. Tujuan step yang ketiga adalah tujuan dia adalah saya nak tukar function function g in x tu kepada function G in Y. Saya nak tukar semua X menjadi Y. Disebabkan Y tadi kita dah lag. Everything 6X tambah P. You tak payah nak kira. Terus jadikan dia sebagai G Y. Okay. Kalau tak faham tengok kat sini ya. Eh. Tengok kat sini. Okay. Tengok eh. Tengok. Katakan awak gantilah. Okay. Awak ganti X dengan Y minus P overseas. Okay, cuba kita kira. You ada tambah P kat sini. Cuba kita simplifikan dia. Potong. Y tolak P tambah P dapat G. GY. So, dia benda yang sah sama. So, saya nak bagi shortcut dekat awak. Sebenarnya disebabkan kita dah lag dekat sini. Okay, saya pakai warna lain eh. Nak bagi awak nampak. Sebabkan kita memang lag Y ni, you memang ambil di dalam bracket. Function tujuan kita lah. Kita nak function G in Y. So, automatic dia jadi Y. Maksudnya belah kiri dalam bracket tu tak payah sibuk-sibuk kira pun. Yang you kena sibuk kira yang mana? Yang mana kelas? Semua yang belakang kanan. Boleh tak? Boleh. Okay. Boleh. Okay, this one is, uh, kita sambung belah sini. Okay, sebab dia sangat panjang eh, step yang nombor 3 ni. GY sama dengan 36 X square. Okey, X saya ganti. X adalah Y minus P over 6. Okey. Okey. Tambah 12 PX. Betul tak? 12 P ganti. Sorry, 12 P... Y minus P over 6 plus P square. Am I right? Bidang kuasa 2. Kuasa 2 kat mana? Y tolak Cini. P over 6. Ha, betul. Betul dah kelas? Ha kat situ betul. Okay so sekarang ni. Betul. Tugas awak lah untuk simplify lah. Okay 36. Okay let's say tak nak simplify yang tu dulu. Ha, so jadi 36 tambah 12P. Okey ha, sebab saya nampak kat sini satu sebab dia multiply. Sorry dua. Okey dia multiply dekat situ. Jadi kita boleh simplify kan dia. 2PY minus P plus P square. Okey so 36, 36 jadikan cancel. Okey so Y minus P baru saya nak expand dia minus 2YP plus p square plus 2py minus 2p square plus p square. Betul? p square, p square minus 2p square cancel. Right, cancel each other. Minus 2yp plus 2py. So at the end we get gy equal to y square. Okey, apakah step yang terakhir? Sekali lagi Medan nak panggil Amirul. Amirul ada tak? Yes Medan. Okey Amirul, apa step yang terakhir? Tadi Medan panggil, dengar tak tadi? Tak dengar Medan. Ha? tak dengar? Okey, apa step yang terakhir? Step um. yang ketiga, kita tukar kepada GY. So step yang terakhir apa dia? Kita buat magic medium. Ya, kalau magic kita buat apa magic? Kita tukarkan Y jadi X. Automatik kita akan terus dapat kita punya jawab. Jawapan. Ha, so itulah cara dia untuk composite function di mana you nak cari function di luar. Okay, so jadi kecil lah size lah. Siapa yang pakai phone tu. Ah, ha, tapi at least saya nak you nampak step satu, step yang kedua step yang ketiga dan step yang keempat untuk you dapatkan bila masa you punya function adalah lu dilu, di luar. Boleh kelas? Boleh. Okay dan saya rasa soalan terakhir kan. Okay let's do this uh, because I see this question. Okay nampak macam friction, macam complicated ke dah, dah buat dah soalan ni? Da. Dah. Da. dah? Dah. Dapat. Dah. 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 Madam. Dapat? Awak oh, pakai that step mana? Hmm? <todic> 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 okay, that. step. Line, ah? Huh? Pakai step dekat internet? I pakai <todic> LED. Pakai LED. Alright. Okay, kalau macam tu, you bagi tahu saya. What is my first step? Let Y. Let why. Equal to? 3 plus 2X. Okay, good. Step yang kedua? X sebelah kiri. X sebelah kiri. So, belah kanan jadi tinggal lepas. Y pula 3 bahagi 2. Okay, good. Alright. Step yang ketiga? GY. Automatik. Kat sini terus jadi GY. Okay? But you dah memang let dia. So dekat belakang kanan baru you ganti dengan X yang you dapat tadi. Okey. Perkara rumus tadi. Okey. This one. Baru you ganti dekat sini. Okey. Over 2 plus Y minus 3 over 2. Okey. This one. Boleh? Okey. Dan you potong dekat sini. Simplify. So yang belakang atas kita berjaya simplify. Okey dia dah tak ada penyebut. Yang belah atas dia ada 1 tambah y minus 3. Yang belah atas settle. Okey sebab penyebut kita dah hilang. Yang masalah dia belah bawah ni. Belah bawah kita ada dua. So you kena. Ha, yang ni akan ada yang masih confused. Okey cara nak selesai dia. Ini ha. nombor dua kat bawah tu. Okey you kena darab dua atas dan bawah. Barulah you boleh combine dia menjadi 4 tambah y tolak 3. And then you boleh combine you punya penyebut sebagai dua. Boleh? Okay, so let's simplify for this one. You ada y minus 2. 4 tolak 3 dapat apa kelas? Okay. Satu. So, 1 tambah Y per dua. Okay, how to do this one? Bahagi. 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 Bahagi ni you boleh tukar menjadi multiply. Darab. Ubah kedudukan. Okay. Uh, yang kita ubah kedudukan. Okay. You ubah kedudukan yang atas ni. So at the end you dapat apa? 2 Y 2. 1 tambah Y. Okey, ataupun nak tulis, nak tukar kedudukan tak ada masalah yang bawah eh. Masakan simbol dia masih sama. Okey, so sekarang ni saya baru dapat GY. So, GX kita adalah step yang keempat terus menjadi 2X tolak 2 per X tambah 1. Okey, dekat sini, kalau you perhatikan dekat jawapan akhir kita, kalau ada X tidak sama dengan negatif satu. Betul ke tidak? Betul. Okey, dengar sini eh. Bila soalan melibatkan reciprocal. Okey. Okey. Bila reciprocal function. This is we call as reciprocal. Reciprocal tu dia adalah dalam bentuk pecahan lah. You ada something at dekat bawah ni. Okay. So you kena ambil apa yang you kena buat adalah syarat dia samakan dia dengan kosong. Okey, sebagai contoh Medan ada X tambah 1, meda samakan dengan kosong. So, X sama dengan negatif 1. Betul tak? Betul tak, kelas? Okey, okay. so X negatif 1 ni, you akan sambung dia sebagai dia punya syarat di mana X tidak boleh negatif 1. Uh, Okey. So, macam mana nak dapat value tu sebenarnya kita just samakan dengan kosong. Okey, macam inilah. X tambah 1 Penyebut dekat bawah tu Dia tidak boleh sama dengan kosong Sebab apa? Bila you kira You, you dapat X tak boleh negatif 1 Salah function awak Adalah negatif 1 Tambah 1 You dapat berapa? Kosong Okay cuba tekan calculator Apa bahagi kosong dapat? Anything Met Error add Error okay. Error tu maksudnya undefined Function undefined So that's why you kena letak ini bersama. Okay, ingat eh. Ingat eh. Sebab sebelum ni kita ada soalan. Uh, PSPM tak silap saya. Kita ada ataupun soalan tugasan. Kita ada function reciprocal. Pelajar lupa nak buat yang warna purple. Okay, markah dia akan jadi macam ni. Okay, walaupun yang lain semua betul. Dia akan terus, dia akan salah lah. Okay, sebab reciprocal dia mesti ada dia punya penyebut bersama. Uh, apa condition penyebut dia? Apa nilai yang dia tak boleh untuk function tersebut wujud? Nilai dia adalah dia tidak boleh sama dengan negatif 1. Okay, so that's the end of our tutorial. 3. Any question guys? No. No? Okay, if no then I will stop here. And see you again this Friday. Uh, this uh, Wednesday for our function and inverse. And probably we can move to our exponential. Kita okay, tengoklah kepada masa nanti. Okay, so prepare lah mana yang lompong yang hari ni punya tutor terus kan Sebab saya dah hajar dah tadi. Komplitkan terus. Okay, komplitkan terus. Kalau saya tak upload dekat YouTube, you guys boleh tengok dekat Teams. Memang ada video recording. Okay.